Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi syrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. <coughs> Yang berhormat Datuk Seri Haji Norizan Rizal Kazali, Tiausa Kerajaan Negeri Kedah Darul Aman. Yang berhormat Tuan Zubir bin Ahmad, Speaker Dewan Undangan Negeri. Sohibus Samaah Datuk Paduka Cik Dr Fazil Haji Awang Mufti Negeri Kedah, Yang Amat Arif Dato Sheikh Haji Abdul Rahman Abdullah, Ketua Hakim Syar'i yang berhormat, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, <coughs> Yang Berhormat ahli-ahli Parlimen, Yang Berhormat ahli-ahli Dewan Undangan Negeri, Yang Berhormat penasihat undang undangan negeri, Yang Berhormat Dato Wira, Cik Khairul Anwar, Cik Abidin, pegawai kewangan. Ketua-ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan Sahabul Fadilah Tuan-tuan Pegawai Agama Daerah Penghulu Penghulu Mukim Pengurusan Tertinggi Syarikat Berkaitan Kerajaan JLC Rekan-rekan dari Kelab Media Elite Hadirin-hadirat yang dikasih sekalian Kita ada pengarah Jabatan Persekutuan SU Yang baru uh, Daripada Perlih Mai di Kedah Selamat datang ke Kedah Darul Aman. Sama sekali syukur kepada Allah SWT di atas limpah izin kita dapat berkumpul pada petang ini. Saya ambil kesempatan ini untuk merekamkan ucapan terima kasih dan penghargaan kepada semua penjawat awam negeri dan persekutuan dalam pelbagai sektor perkhidmatan atas kerjasama baik yang diberikan sepanjang saya memimpin kerajaan negeri. Tidak ketinggalan pegawai-pegawai jabatan agama, pengulu-pengulu dan rakan media. <tuh> Dalam tempoh hampir lima tahun ini sudah banyak pengalaman yang kita lalui bersama. Berbagai onak dan duri telah diredah. Saya dah ada dua SS. Lah. Datuk Paduka Amar, SS yang menyambut kemasukan saya dan rakan-rakan sebagai kerajaan pada 17 Mei 2020. Pencin Datuk Berduka kamar naik Datuk Seri Haji Nur Izan. Daripada SS yang pertama, berlaku transisi ke SS yang kedua. Kedua-duanya tidak ada sebarang masalah. Malah makin hari semakin erat hubungan dan kerjasama antara orang politik dan pentadbiran sebahagian daripada perkara yang saya tidak berkongsi dengan orang saya kongsi dengan SS dia pun sama yalah jadi kat detin Seri saya tak abang <laughs> paling penting tuan-tuan, saudara-saudari sekalian adalah mengenali satu sama lain. Kalaupun kita bukanlah kawan puluh-puluh tahun, tapi kita kenal. Saya kenal Datuk Seri SN ni 2008, mula masuk sebagai tak usah politik Ustaz Zizan. Saya kenal sebahagian besar daripada kawan tak bin negeri KCS dan saya kenal sebelum Saya masuk tu saya kenal di Yang biasa duduk di jabat tanah Bagian pembangunan Unit pembangunan Bagian pengambilan Saya kenal ramai 2004 mula situ Sekarang ni Lepas tu pun dah jadi DU lah Yang penting untuk kita praktikkan ialah berkawan dulu Baru berkelahi Jangan berkali dulu. <laughs> Sebenarnya kalau kita berkawan dulu, lepas itu kita tak berkali. Yang dok jadi masalah ni orang berkali dulu, lepas itu tak tahu nak berkawan. Ha, itu masalah. Jadi, permintaan saya lah kepada rakan-rakan. Yang baru, yang lama. Berkawan dulu. Lepas tu kita akan bertemu. Tidak ada hari untuk kita bergaduh insyaallah kita akan aman. Dalam satu video, ah oh ni cerita lain pula. <tuh> dalam satu video soal jawab dengan Chat GPT yang tersebar baru-baru ini. Chat GPT ditanya, kalaulah dia jadi iblis, bagaimana dia akan menjauhkan manusia daripada Tuhan? Tuan-tuan boleh tengok sendirilah. Mungkin tuan-tuan ada dalam yang ada dalam dewan ini juga dapat video tu. Jawapan Cek GPT pada pertanyaan itu sangatlah menakutkan. Menakutkan kerana apa yang disebut sudah pun berlaku di depan mata kita, dalam rumah kita malah kita sendiri pun terlibat atau terpengaruh sama. Secara ringkas, Iblis AI. <tuh> Iblis AI lah, Cek GPT. Kata iblis AI, jika saya iblis, saya akan jauhkan mereka daripada Tuhan sejauh mungkin tanpa mereka sedar. Saya tidak akan melakukannya secara berdepan. Itu sangat jelas. Jadi saya tidak akan melakukannya seperti itu. Sebaliknya dengan cara yang sangat halus. Antaranya dengan mengubah fokus kehidupan mereka dalam perkara-perkara yang kecil dan nampak tidak membahayakan. Bagaimanapun, seiring dengan perubahan waktu akan berlaku perubahan yang besar, akan tercipta jurang dalam fokus kehidupan daripada apa yang mereka dituntut untuk lakukan dengan apa yang diamalkan dalam kehidupan seharian. Saya akan mulakan dengan merosakkan agama mainstream, mengubahnya menjadi alat yang boleh dikawal, menyuburkan hipokrasi dan perpecahan. Ni iblis ni bukan. <laughs> iblis duk cakap. <laughs> saya akan jadikan mereka obses atau tertumpu terhadap urusan kehidupan dan setiasa mau memenuhi cita-cita dan keinginan mereka. Siang malam mereka akan berusaha mengejar status untuk dipandang tinggi dan terhormat. Semua itu akan saya lakukan tanpa menyuruh mereka tinggalkan agama tetapi saya akan membuat mereka sibuk dengan urusan kehidupan. Saya akan memenuhkan mereka, masa mereka dengan bisikan yang terus menerus melalui media sosial. Saya akan asyikkan mereka dengan hiburan dan konsumsi, pembelian produk atau langganan secara atas talian. Saya sebut consumerism beberapa minggu lepas yang akan membuatkan mereka berbelanja tanpa berfikir. Mereka akan jadi asyik melalui keadaan itu hingga suasana yang sunyi pun dirasakan tidak lagi sunyi. Refleksi diri dikira mustahil. Saya akan jadikan kepuasan sesaat bagi mereka adalah tujuan utama. Saya akan mengubah penilaian mereka terhadap sesuatu dosa sebagai satu kepuasan diri, simbol kebebasan hidup dan sesuatu yang seharusnya jadi kebanggaan. Kepatuhan kepada Tuhan akan dianggap satu bentuk kongkongan dan penindasan. Memberontak terhadap hukum-hakam agama dan undang-undang moral akan dianggap sebagai pembebasan yang menjadi hak asasi individu. Saya akan membuat mereka fikir mereka terlalu bijak untuk tunduk kepada apa jua hukum-hakam agama dan terlalu moden untuk mengikut petunjuk Tuhan. Ibadat dianggap sebagai beban dan ketinggalan zaman. Yang penting bagi saya ialah mereka tidak akan sedar apa yang terjadi dan mereka tidak akan sedar mereka sedang dipengaruhi untuk semakin jauh daripada agama yang mereka anuti. Inilah cara yang terbaik akan saya lakukan. Bukan dengan membuat mereka menolak Tuhan secara terang-terangan namun dengan cara ini mereka akan melupakan Tuhan secara perlahan-lahan. Tuan-tuan sekalian, ni belum iblis betul. Ini iblis AI. Belum lagi iblis yang sebenar. Pengakuan chat GPT ini sahaja pun menakutkan. Inilah fitnah akhir zaman. Saya ingin mengingatkan diri juga tuan-tuan perempuan muslimin muslimat sekalian. Banyakkanlah istighfar dan minta perlindungan Allah SWT dan sungguhnya. Agar kita dilindungi daripada fitnah yang merosakkan dan merosakkan iman dan akidah seperti ini. Tuan-tuan sekalian Kita sedia maklum bahawa sejak akhir-akhir ini Kita dihadap dengan seribu satu macam Masalah Pelbagai isu cabaran bukan saja di peringkat dunia Malah dalam negara kita Malah berlaku di depan kita Benarlah kata Nabi dalam satu hadis Pada akhir zaman Mereka yang bersabar berpegang kepada Islam adalah seperti mereka yang menggenggam bara api. Kata Nabi lagi, Islam bermula sebagai asing, ghoriban, yang dianggap asing dan ganjil, dan dia akan kembali sebagaimana permulaannya, dianggap asing dan ganjil, dan beruntunglah orang-orang yang dianggap ganjil. Dalam menghadapi siri ujian ini, kita perlu banyak bersabar Bersabar bukan berarti hadap sahaja tanpa berfikir atau berbuat apa-apa. Tetapi perlu teguh mempertahankan akidah dan keimanan. Kita berada pada akhir zaman yang kata Nabi orang yang berpegang kepada Islam dianggap pelik, ganjil dan terasing. Sedang orang yang muka dilihat sebagai benar serta perlu dipertahankan. Yang mempertahankan itu termasuklah orang-orang Islam sendiri. Itulah yang membuat kita semakin hari semakin susah hati. Dalam perkara yang sedang melanda kita, ialah apabila orang bukan Islam, cuba memaksa kita menerima nilai-nilai ajaran agama mereka. Mereka mahu kita kata ajaran agama aku, yakni Islam, benar. Dan ajaran agama kamu pun benar. Itu yang sedang dipaksakan ke atas kita secara halus maupun terang-terangan. Apabila kita menolak, kita dianggap anti perpaduan, pelampau agama, anti keharmonian dan sebagainya. Kita dilihat sebagai ekstremis yang perlu dipencilkan. Akidah kita sebagai orang Islam tidak membenarkan perkara ini. Ayat 19 surah Ali Imran, Allah sudah menegaskan bahawa satu-satunya agama di sisinya hanyalah Islam. Kita tidak boleh sekali-kali mengatakan kepercayaan mengikut agama lain sebagai benar Walaupun pada asasnya agama-agama lain juga mendidik penganutnya melakukan perkara yang baik, mengikut hukum moral. Dari segi akidah hanya Islam yang benar. Itulah keyakinan kita dan ini bukanlah bermakna kita menghina agama lain. Tidak timbul isu penghinaan agama dalam konteks ini kerana kita berpegang atas ajaran agama kita. Pegangan kita sebagai orang Islam adalah berdasarkan wahyu Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini, kita tidak boleh berpegang pada logik akal atau pertimbangan hati. Namun itu bukanlah bermakna kita menghina pegangan agama lain. Kita tidak boleh menggadai akidah untuk menjaga hati kawan-kawan yang bukan Islam, tetapi untuk mengatakan agama saya betul agama kamu juga betul itu memang tidak dibolehkan walaupun mungkin nampak diri kita sendiri seperti tidak akan terjejas dengan perkara-perkara seperti ini tapi janganlah seperti kata orang putih take thing for granted jangan ambil mudah tuan-tuan dan puan-puan hal ini hal keras atau perkara paling asas dalam agama ini yang orang panggil pluralisme anggap semua Hukum sama Semua bayak, kut, bawa ke syurga Pluralisme Pluralisme disebutkan oleh orang yang liberal Liberalisme Bermudah-mudahan Tak apa eh, kata tak apa Boleh, boleh, boleh Liberal Membawa pahaman plural Ini menyerang Seluruh dunia Ada tokoh-tokoh besar Yang lahir Di Indonesia, di Malaysia ini pun membawa pahaman ini semua agama bawa ke syurga habis kita tuan-tuan kalau beriktikat seperti itu perbezaan berkaitan agama kini dianggap perbezaan budaya sebab itulah pada zaman ini kita dapat lihat anak-anak orang Islam bertudung tanpa segan silu mengikut ritual agama lain Puncanya adalah kerana kejahilan dan pengaruh normalisasi halus yang disebutkan tadi. Inilah bahaya pluralisme agama yang sedang melanda dunia. Semua orang dipengaruhi untuk terima bahawa ajaran semua agama adalah sama. Membawa keadil, ke, kebaikan dan keadilan kepada semua manusia. Kita bukanlah anti-perpaduan. Tetapi ini bukanlah perpaduan yang dibenarkan oleh Islam. Ada banyak hadis. Peristiwa yang menunjukkan Nabi sangat mementingkan keadilan, keharmonian dan kerukunan hidup dalam masyarakat bercampur Islam dengan bukan Islam. Malah kata Nabi, baginda sendiri akan menjadi pembela bagi orang bukan Islam yang dizalimi dan dinafikan hak di atas perkara yang mereka berhak. Begitu akhlak Rasulullah yang jelas membuktikan bahawa Islam sedia untuk hidup dengan suasana aman damai ...harmoni dan bertoleransi dengan orang buka Islam yang baik dan tidak memusuhi Islam. Dalam konteks masyarakat majmuk di Kedah, kita tidak pernah meminggirkan masyarakat buka Islam. Sebab itulah tema Kedah Sejahtera Niamat Untuk Semua kita jadikan dasar pentadbiran kerajaan negeri... ...yang menunjukkan komitmen kita untuk membawa kesejahteraan kepada semua warga Kedah tanpa mengira kaum ugama apa atau apa jual latar belakang. Sebelum mengakhiri ucapan, sekali lagi saya ambil kesempatan pada petang ini untuk merakamkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih kepada jentera kerajaan negeri dan persekutuan yang diketuai oleh Datuk Seri Haji Norizan Ghazali, Datuk Wira Sefu, tuan-tuan timbalan-timbalan SUK pengarah PT tuan-tuan pegawai daerah semua rakan-rakan KCS dan pengarah-pengarah jabatan agensi persekutuan yang ada di Kedah ni adalah ketika saya dengar macam-macam <tapi>, tapi saya tak pernah ambil kira pasal saya saya berurusan terus dengan SS dengan SFO dengan DODO -DO, kebanyakan DO ni saya kenal kenal lama kalaupun tidak berurusan atas nama jabatan agensi kita berurusan atas nama kawan itulah uh, unik sikit di Kedah ni kerana kawan dulu baru bekerja bersama Tuan-tuan sekalian terima kasih juga kepada agensi negeri agensi persekutuan Semualah JKR, JPS Apa nama Pendidikan Walaupun ada juga tertokak sikit-sikit Saya ni ikhlas tuan-tuan Kalau saya marah saya kata betul-betul Lepas tu hilang lah habis lah Janganlah duduk bawa panjang-panjang Panjang-panjang jadi tak elok ha, Saya kata situ saja Lepas tu kalau hampa jawab aku jawab balik tak, tak susah apa yang keluar di mulut tu ada di hati. Kalau tuan-tuan juga terikat dengan pihak lain. tak nama apalah. Menteri ke apa. <laughs> mereka pun main. Tapi mereka nak bawa mesej yang tak tak apa elok. Saya serahkan kepada kebijaksanaan tuan-tuan. Hak neri tak apa lah. Nuhab sekutuan Saya serah kepada kebijaksanaan tuan-tuan sebab tuan-tuan duduk sini. Kita nak kawal lama. Dia main sekali-sekala. Lepas tu nak suruh kita masa muka. Buat apa? Kita nak duduk sini duduk aman-aman. Kita tak mau masa muka dengan siapa-siapa. Saya pun kalau marah. Hari tu adalah saya marah. Tapi saya marah bertempat. Saya marah dalam dun. Marah pengarah pendidikan kan. Oh? Pasal kecenderungan yang ketelaluan tu tidak mengembirakan kita. Menyusahkan. Tentu sekali sebagai ketua kepada kerajaan ni saya ada tanggungjawab untuk pastikan semuanya teratur. Kalau kita keluar belanja, keluar modal, keluar macam-macam, tiba-tiba tak dapat kerjasama yang sepatutnya, tentulah saya ada hak untuk bersuara dan saya suarakan di tempat yang betul. Saya bukan cakap dalam ceramah, saya cakap landun. supaya perkara itu diberi perhatian. Saya ucap terima kasih kepada agensi negeri dan persekutuan yang beri kerjasama yang sehabis baik kepada semua wakil rakyat yang ada di Kedah ni. Wakil rakyat kerajaan ataupun pembangkang tak kira. Atas nama wakil rakyat, kita bagi mereka kerjasama yang sebaik-baiknya supaya mereka dapat buat perkhidmatan yang sehabis baik selari dengan tanggungjawab mereka. Kerajaan ramai ada 33 orang. Maka ada tiga tuan-tuan layaklah sama juga. Jangan duk membezakan apa-apa. Bagilah perang dan ruang untuk mereka berkhidmat. Selama mereka ada di kerusi yang mereka duduk. Kita tak balas dendam apa-apa. Yang mana mereka berhak, mereka berhak. Yang mereka layak, mereka layak. Hak ah, tak boleh, tak boleh. Tuan-tuan ya. sekalian, tanpa sokongan dan dokongan daripada pegawai-pegawai, dari semua peringkat Paling tinggi sampai ke bawah. Tentulah kerajaan yang terdiri pada wakil-wakil rakyat ni akan menghadapi masalah besar. Saya dengan suci hatilah memohon agar kerjasama yang erat ini berterusan dari masa ke semasa terus dapat dibaiki. Ada banyak pengalaman yang ada di kalangan pegawai yang telah bekerja 30 tahun. Banyak pengalaman tuan-tuan boleh sampaikan nasihat dan pandangan itu kepada para wakil rakyat kita secara terus secara terus jumpa sembang bincang habaq kat dia betul-betul lagu ni tak boleh baby tak kena supaya kita dapat berinteraksi dua hala dengan baik tentu jangan ada segan silu hal politik juga nak buat apa-apa tindakan nak buat apa-apa ucapan Perhati lu keliling kelalang kita. Kadang-kadang kita tikam ibu jari sendiri. Ah kita tembak tu, tembak, tembak, tembak. hmm, hancur lah ibu jari. Agensi kerajaan negeri. Agensi kerajaan seketuan. Yang ada di Kedah ni adalah rakan strategik kita. Jangan cari gaduh, jangan cari musuh. Semang lelok, elok bincang baik-baik. Buat kerjasama elok elok Saya ucap terima kasih kepada satu agensi besar di Kedah ni. Lembaga Zakat Negeri Kedah. Yang dipengusikan oleh Datuk Sri S.S. juga CEO dia Datuk Syekh Zakaria Tuan-tuan sekalian Agihan zakat di Kedah tahun lepas Tiga ratus Lapan Tiga ratus dua puluh juta Kutipan tiga ratus tiga juta Kali pertama kutipan zakat cecah lebih daripada tiga ratus juta Tuan-tuan bagi -tuan, tepukan kat depa Campur dengan harta sebelum tu diagihkan 380 juta. Tuan-tuan sekalian 380 juta ni separuh daripada bajet negeri ni diagihkan oleh lembaga zakat kepada Asna. Nak cari mana ni tuan-tuan? Tapi -tuan? hati kita tak ingat lah, dah ya. Buat kerja betul-betul Alhamdulillah menerokai dengan halus dan kasar. <laughs> Semua bidang-bidang yang boleh diterokai. Kalau kita men, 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 menceroboh boleh lah, <men, menerobos, menerobos bidang-bidang strategi yang penting untuk Umat Islam di, diteroka oleh Lembaga Zakat. Kita harap kemajuan dan kehebatan Lembaga Zakat ini berterusan mendapat sokongan, dokongan daripada seluruh Umat Islam di negeri ini dan di negara di negeri-negeri di negeri-negeri jiran kita untuk kita agihkan lebih banyak kutipan zakat pada masa depan. Saya ucap tahniah kepada semua di atas kerja baik tuan-tuan kepada negeri ini. Saya rakan-rakan ucap terima kasih yang tidak ada penghujungnya, tidak ada tebingnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.